secara berlauk. Kita perlukan bawang merah, bawang besar, medium size, bawang putih dan 2 atau 3 biji cili merah hidup, daun sup, daun bawang, daun pandan, sumpah kari babas, sumpah kari daging dan daging kisar. Daging kisar 200 gram. Oh, lagi satu bahan adalah pepper, bawang, lada sulah ataupun lada putih. Ini dah potong dia. Okay. Potong macam ni. Macam ada bendek. Okay. Okay, dah ikat macam tu kan. Sini dulu. So kita tumis ni dulu. Mari. Kita tumis bawang putih, bawang merah ni sampai naik bau. Lepas tu kita masukkan apa ni, rempah kari daging ni, 2 sudu besar lebih kurang, bancung air. Lepas tu masukkan, masaklah dia sampai dia terbit minyak ataupun pecah minyak. Okey, dah pecah minyak. Masukkan daging cincang. Sekejap nak beli daging cincang Ramli. Rempah kari, sekejap nak guna rempah kari babas. Sekejap nak yang pakai rempah kari babas lah. Senang di, mudah kita nak dapat dekat mana-mana pasar raya. Dan sekejap pula tu. Masukkan sedikit garam, lada sulah, lada putih, perisa, sedikit perisa. Cik nak guna sesedap rasa. Nak rasa sikit lah. InsyaAllah sedapnya. Nyam-nyam.
Okey, dah siap. Jom masak pula kuih cara telur. Okey, ni kita buat dia punya apa? Tepung dia. Masukkan 2 cawan tepung gandum. Masukkan 4 cawan santan cair. Okey, 4 cawan santan. Lepas tu masukkan 2 biji telur. Sedikit garam dalam setengah sudu kecil. Lepas tu masukkan warna kuning. Sikit, cukuplah tu. Blend dia. Cik Anah tak ada blender yang elok, semua blender buat blend bau apa bawang lah, cili lah. Jadi Cik Anah guna ni lah. So ni kan tadi yang daun pandan ni. Ha, ni daun pandan tadi. Dengan minyak ni kan, kita masuk minyak sini. Dan kita sapulah dekat acuan ni macam ni. Sapu semua. Okey. Kita curah dalam ni. Oops. Lalu kita letakkan nanti daging. Taburkan daun bawang dan daun sup, taburkan. Lepas tu letaklah cili.